Sidang khas hari ini juga mendengar pembentangan daripada Kerajaan Negeri Sarawak mengenai peningkatan kes positif COVID-19 di Kampung Haji Baki, Kuching. Sehingga 26 Oktober 2020, sebanyak 846 saringan telah dilaksanakan dan 27 orang didapati positif COVID-19. Atas nasihat KKM, sidang khas hari ini bersetuju untuk melaksanakan PKPD, Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan di Kampung Haji Baki, Kuching, bermula pada 29 Oktober. 29 ni besok ke? Besok. Lusa. 28 Oktober. Iaitu besok sehingga 11 November 2020. Pihak Kerajaan Negeri Sarawak minta supaya dilaksanakan dengan segera, iaitu besok, kerana persediaan pihak berkuasa untuk mengawal kawasan tersebut telah pun dilaksanakan. Ya? Jadi tidak ada perlu kelewatan kerana bimbang ada penduduk yang keluar masuk ke kampung di kawasan-kawasan lain yang berdekatan. Jadi sebab itulah Kerajaan Sarawak meminta supaya dikuatkuasakan terus besok. Saya Asrul Nizam Kadir, berita dalam dan luar negara, antarabangsa, ekonomi, sukan dan gaya hidup semuanya lengkap dalam Buletin TV3. Dan pastikan anda subscribe YouTube Buletin TV3.